Hashim, umur saya 27 tahun. Saya nak hantar this video untuk uncle sebab I dengar that you katakan untuk cari pelakon baru. So saya nak cuba nasib. So jadi saya harap uncle suka dengan video yang saya hantar sekarang. Thank you. Di sebalik keasyikan itu, lalu ku tersingkir menjauh di sudut memori duka abadi di abadi dalam jiwa. Keburaan timbul jua, hakikatnya tersisir dari sisi. Oh, mengapa ada persimpangan yang memisahkannya? Di sebalik keasyikan itu, lalu ku tersingkir menjauh di sudut memori duka abadi. Macam ni ibu tak tahu dia kawan. I tak tahu. I call dia dua kali. She's my best friend. She said she was. Dia kawan rapat I. Dia kawan rapat I. Dah berapa lama kita keluar? She said she like me. Sekarang ni I nak tahu. You nak I ke you nak dia? I nak. Aina, you nak aku, you nak dia. Dah berapa lama ni? I like both of you. You're great. Both of you. Great. You nak dua-dua? This is ridiculous. I mean, religion allows four, right? I'm sorry, but that's what I read. That's what I've been taught in school. So what benda yang you I like you. Semua benda yang you promise I selama ni tipu lah. Tak tipu. You kata you nak kahwin I, you kata you love me, you say you love me. You cakap you nak kahwin dengan I, you cakap tak ada perempuan lain lah kononnya. Kononnya. So sekarang ni you cakap, oh boleh kahwin empat? Yeah. Sorry, I didn't know she was your friend. Tidak, you tak tahu. Don't you know how much I love you? Maybe I don't know. Don't you know how much I care for you? For you to cheat on me? I'm sorry. One thing leads to another, you know. That's all you can say? That's it? Sorry. Yeah, sir. That's all?